Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and also very good morning to all of you. We have completely learned about the animal tissue. Kita dah belajar habis ya berkaitan dengan epi berkaitan dengan tissue animal. Iaitunya yang pertama kita dah belajar tentang muscle tissue. Kita dah belajar tentang epithelial tissue, nerve cell dan juga Neural dan juga connective tissue. Sekarang kita akan masuk pada pelajaran kita yang baru yang kita namakan sebagai plant tissue. Sebelum kita merujuk terus kepada plant tissue secara detail, saya nak perkenalkan beberapa aspek yang perlu kamu tahu tentang plant. Plant ini secara asasnya adalah satu organisme yang mempunyai limitasi kepada pergerakan, dia limited movement. So that does not require any tissue that is responsible for them to move. Dan juga pada plan ini saya nak juga kamu faham mengenai ciri-cirinya plan adalah satu organism that able to grow throughout their life yang kita namakan sebagai indefinite growth indefinite growth ni membolehkan plant ini berkembang dan membesar sepanjang hayatnya selagi mana di situ tidak ada sebarang env environment, environmental risk, resistant. Sekiranya persekitaran tidak mengganggu perkembangan plant, plant akan boleh berkembang sepanjang hayatnya membesar dan terus membesar. Sekecuali untuk beberapa bahagian organ pada plant ada limitation of growth. Olehnya demikian bagi plant kita akan lihat kepada dua aspek. Yang pertama Plan tisu dibahagi kepada meristem tisu. Meristem tisu adalah satu bentuk tisu di mana dia akan menghasilkan sel. Sel itu kita kita lihat dia sebagai satu sel yang belum lagi dibezakan, undifferentiated cell. Meristem tisu juga adalah satu tisu yang actively divide by mitosis. Yang kedua kita akan lihat satu lagi tisu yang ada pada plan yang kita namakan sebagai permanent tisu. Berbeza dengan meristem tisu, permanen tisu adalah different shade plant cell iaitu satu plant cell yang mana telah pun dibezakan. Apakah yang kita nak apakah yang dimaksudkan dengan perkataan undifferentiated cell? Undifferentiated cell ni adalah satu sel di mana dia dah belum lagi menjalankan fungsi-fungsi khusus. They are only divided by mitosis to increase the number but that particular cell are not carry out any specific function. Tak ada lagi satu peranan khas baginya. Jadi apa matlamat meristem tisu ni? Matlamatnya satu sahaja iaitu membanyakkan bilangan sel dan and then pokok boleh membesar. The plant can grow. Berbeza dengan permanent tissue yang mana orang differentiate plant cell cell yang telah pun differentiate they have their specific task they have their specific function so apabila satu-satu cell tu menjalankan fungsinya they are no longer for the plant to grow dia tidak lagi penting untuk plant itu membesar dia hanya jalankan fungsinya supaya plant itu menjadi satu organism yang berfungsi baik untuk kita faham tentang meristem tisu, ada dua jenis meristem tisu. The first meristem tisu kita namakan dia sebagai apical meristem. Yang kedua kita namakan sebagai lateral meristem. Saya gemar untuk kamu lihat apical meristem terlebih dahulu. Apical meristem adalah satu meristem cell yang berada located at the root tip. Saya gemar untuk kamu fokus ke perkataan tips ini. Root tip ini bermaksud dia berada pada hujung akar, bukan sepanjang akar tu ya, pada hujungnya. Dan yang kedua adalah pada shoot apex juga di atas hujung pucuk. Dua tempat yang kita jumpa my apical meristem. Dan seperti yang kita saya maksudkan pada penerangan yang sebelum ini, function apical meristem adalah untuk growth. Mana-mana kita bincang tentang meristem tissue, they are very important for growth. Dan spesifik sekali, they are growth in length. Di mana maksudnya di sini dia akan membantu plant berkembang ke atas dia akan membantu plan juga untuk berkembang ke bawah. Growth towards the light and growth towards the soil. Perkembangan dalam aspek length ini iaitu ke atas dan ke bawah ini kita namakannya sebagai primary growth. Dalam primary growth, dia kita akan fokus yang pertama iaitu pada root. Pada keadaan root tip tersebut, meristem tissue akan membantu root to extend dia length through the soil. Jadi dia akan berkembang ke bawah. Manakala apical meristem yang terletak pada shoot Ia akan membantu shoot to increase the length for the exposure to the light So ini adalah kita namakan sebagai apical meristem What is the role of lateral meristem? Seperti mana juga meristem tisu Lateral meristem juga adalah penting untuk growth By increasing the number of cell The plant able to grow But for the lateral meristem Growth occur in their thickness, ataupun kamu boleh sebut growth in their diameter, ataupun growth in their width, kelebaran. Perkembangan dalam aspek thickness iaitu going to increase the diameter, kita namakan dia sebagai secondary growth. Secondary growth berlaku dengan dua keadaan. Yang pertama adalah lateral meristem yang terletak pada vascular cambium. Lateral meristem yang terletak pada vascular cambium will add the layer of the vascular tissue. Masih ingat lagi perkataan vascular? Vascular tissue pada plant yang pertama dipanggil sebagai xylem. Dengan menambah layer pada xylem, ia akan menghasilkan secondary xylem. Itu penghasilan wood, kayu tu ya. Yang kedua adalah cambium yang terletak pada flowerm. Vascular cambium pada flowerm akan menghasilkan Another layer yang kita namakan sebagai secondary floorworm. So, semua ini yang ber adalah berlaku dekat vascular cambium. Yang kedua adalah lateral meristem yang terletak pada cork cambium. Cork cambium will replace epidermis. Epidermis ini berada di bawah kulit kayu ya. So, epidermis akan meningkatkan thickness and tough of periderm. Periderm ni layer pada permukaan epidermis. So itu yang kita sedang maksudkan berkaitan dengan meristem tisu. Bagi permanent tisu iaitu di mana tisu yang sudah pun menjalankan fungsinya. Differentiate plant cell able to carry out the specific function. Ini kita akan bincangkan pada kelas kita akan datang. Terdapat tiga jenis permanent tisu yang saya akan bincangkan ya. So that's all for our lesson. See you on the next class. Oh sorry, sebelum kita tamatkan kelas, mari kita lihat bagaimana kita nak fahamkan ya? This is a plan. Yang pertama sekali tengok, ini kawasan shoot tip ataupun shoot apex. Pak ya kat sini tempat dia. So di sini berlaku punya plan growth yang kita namakan sebagai primary growth, growth in length. Yang kedua, apical meristem juga terletak pada root. Nampak ya root tip ni hujung ni ya. So this is extend the root throughout the soil this is extend the shoot to the exposure of the light untuk bahagian pelebaran terdapat vascular cambium dan cork cambium so cork cambium berada di bawah epidermis vascular cambium berada di tengah-tengah batang pokok ya so vascular cambium is very important to produce the yeah, secondary phloem dan juga secondary xylem pak ya tapisan yang tambahan Manakala Kork cambium berada di bawah peridem, Ini peridem berada di sini Untuk meningkatkan thickness of the plant So today's lesson is finished So selamat study